Bisnes kecil je perlu ke urus kewangan? Bisnes kecil je perlu ke urus kewangan? Ha perlu nampak tak gambar dekat sini? Gambar apa ni? File ada nampak tak bil dan receipt ha, geran dia pun ada juga geran. Nampak dia dapat geran. Juga tak adalah. Geran ni apa? Ha, geran ni macam geran tanah. tentulah. Ha, cukai. Okey, insurans dia bayar insurans. Cukai ni dia bayar cukai. Cukai ni ada banyak cukai. Cukai pintu, cukai pendapatan, aa, cukai perniagaan. Okey, bank. Bank ni apa? Bank statement. Nampak geran dia? Geran, geran ni untuk tanaman, kediaman aa, kan? dan kenderaan. Okey, kenapa kena simpan fail macam ni? Untuk lebih teratur. Okey, kalau dokumen kita teratur dan bila saya ni sebagai accountant anda nak minta dokumen ni senang tak bila teratur macam ni? Senang. Kenapa kat sini ada fail kesihatan? kita pergi klinik pun bila kita ada SSM kita boleh claim tujuh petua pengurusan kewangan bagi peniagaan tidak tidak kira kecil atau besar kenapa saya cakap tak kira kecil atau besar sebab saya dah menjaga uh, usahawan peniaga atau pemilik perniagaan daripada yang kecil, sekecil-kecil sehingga sebesar-besarnya Sendirian bahat semua Saya nampak satu soalan Umur berapa boleh mendaftar SSM? Daripada umur 18 tahun Kalau anda OKU SSM anda percuma ha, Percuma sampai bila-bila Hanya bayar RM10 je Bila renew bayar RM10 je Itu kalau anda OKU ha, Pelajar Pelajar IPT pun dapat ha, SSM percuma setahun ha, B40 percuma setahun Pelajar IPT ha, IPT tak kisahlah Atas 18 atakan nama dia belajar dia dapat percuma setahun dan untuk uh, OKU satu OKU satu SSM Okey, mula-mula bila kita dah buka SSM kita kena buka account bank syarikat ataupun current account bila kita dah buka account bank kita kena gunalah account bank ni bila kita dah buka account bank syarikat kita kena tahu setiap transaksi yang keluar masuk di dalam account bank kita Contoh, kita beli stok tudung. Kita keluar duit, betul tak? Okey, dekat dalam bank dia terbalik. Dia akan belah. Kita, okey, uh, kiri dan kanan. Kanan ni kita masuk duit, kiri ni kita keluar duit. Okey. Bila uh, kanan ni kita masuk duit, kita rekod sebagai debit, kiri ni sebagai kredit. Debit duit masuk, debit duit tu masuk, uh, dan kredit duit uh, keluar. Dan bila kita kenapa kita kena rekod? Sebab kita nak tahu uh, kita punya transaksi tu balance tak dengan yang kita rekod dengan yang dalam bank kita. Ha kalau kita tak rekod kita pun tak tahu kita beli apa lepas tu kalau kita transfer pula kita pun tak tak tulis kita ni bayar untuk apa. Ha betul. Kalau dalam bank kadang-kadang tak tulis pun kadang-kadang kita pakai QR je. Bila pakai QR je ada tak tulis apa-apa transaksi kat situ? Tak ada kan? Ha jadi kita tak tahu kita buat apa. Lainlah kalau kita ni pergi kedai apa zimat, ah ha, zimat kita beli barang basah. Memang tulis itu zimat lah. Itu kalau kita berniaga restoran tak apa. Tapi kalau kita pergi, kita ni jual tuduh, lepas tu kita pakai kad bank ah account, current account kita, beli barang apa, barang basah, benda tu ha, teli tak? Tak teli. Betul tak? Barang basah tu bukan kita punya aset perniagaan untuk kita berniaga. Ha, faham tak kat situ? Dia akan masuk aa, kita punya ambilan. Okay, nampak ni ambilan. Okay, kos belian. Kos belian ni kita beli stok tudung, uh, stok kalau meniaga restoran, stok bahan mentah. Itu adalah belian. Apa yang anda berniaga, anda kena kenal pasti. Apakah anda punya kos belian. Macam saya jual syekli. Saya beli syekli. Dan saya juga jual balik syekli, betul? Dua-dua tu adalah kos jualan dan kos belian saya. Macam uh, si tudung comel, saya percaya juga kita punya stok untuk meniaga adalah kita beli tudung dan kita jual tudung. Cuma harga belian tidak sama dengan harga jual. Takkanlah kita beli seringgit, kita jual seringgit. Betul tak? Takkan jadi macam tu. Ha, jadi kalau kita beli, kat situ kita kena rekod. Hari ni kita ambil sepuluh tudung, si tudung comel bagi kita harga berapa dengan sepuluh tudung ni tadi. Contoh sepuluh tudung harga bandar lima puluh ringgit. Maksudnya satu tudung jatuh lima ringgit. Betul tak? tapi kita jual ke customer kita satu tudung sepuluh ringgit. Jadi keuntungan kita kat situ adalah lima ringgit tu tadi. Kos kita lima puluh ringgit tapi kita jual kita dapat seratus ringgit. Macam mana kita nak tahu untung tadi? Jual tolak dengan beli. Nah, Okey dapat untung kasar. Bila kita dah dapat untung kasar kita kena tolak kos-kos lain, expenses lain-lain belanja. Okey, masa anda nak pergi jual tudung secara online, Apakah kos-kos yang terlibat? Kos-kos yang terlibat untuk jual tudung? Minyak, envelope, internet, shipping, packaging, kos plastik, pembalut, tol, paper wrap. Hmm. Nampak kat sini? Wifi, transport, selotip betul? Gift betul? Pen, buku rekod betul? Airway betul? Ink printer betul? Kertas, kos elektrik betul? Gaji sendiri ada tak kalau kita buka enterprise? Tak ada. Sebab apa saya cakap tak ada? Sebab segala untung itu adalah kita punya gaji. Kalau kita ambil pun dia akan jadi ambilan. Okay? Nampak tak kat situ? Anda sebenarnya faham apa itu belian, apa itu jualan dan anda pun faham apa itu belanja. Dan kita ada ambilan dan modal. Ambilan ni apa? Ambilan duit, ambilan stok, semua itu kena rekod. Gaji untuk enterprise adalah pekerja sahaja. Okey, kan saya cakap tadi kalau sakit boleh claim betul tak? Boleh. Kena simpan receipt. Stationery yang awak tulis ink apa buku, apa benda semua tu, nak packaging, itu semua termasuk dalam expenses. Okey, ambilan ni dekat mana duduknya? Ambilan tak duduk dekat akaun untung rugi, dia duduk dekat imbangan duga. Biasanya imbangan duga ni macam awak, awak takkan faham. Yang faham hanya accountant macam saya. Commission masuk mana? Jualan kerja. Commission tu akan masuk pendapatan awak. Okey, bawah ni ada petty cash. Tunai yang kita siapkan untuk pembayaran kepada hal-hal yang emergency. Biasanya untuk company besar ada petty cash ni. Saya masih tak faham tentang nak buat penyata atau akaun yang kena declare tu. Kita kena buat penyata atau akaun personal dan akaun semasa atau akaun semasa saja. Okey, untuk saya jawab soalan ni, kalau awak tak ada akaun current account, macam mana awak nak tahu kalau awak punya duit perniagaan ataupun duit personal? Jadi, sebab tu pentingnya untuk buka current account ni. Okey, current account ni saya bagi ya, Hong Leong Bank hanya RM50 je. Dia termasuk akaun personal, campur dengan akaun bisnes, siap dengan card bank. Saya buat RM50 sahaja dengan Hon Leong Bank. Ha, silalah pergilah buat. Dah cukup murah dah tu. Kalau main bank RM2,000. Kalau saya ambil RM1,500 untuk yang nak buka akaun, current account SSM ni. Ha, jadi pergilah Hon Leong Bank tapi duit tu dapat tak nanti. Misal kata kalau awak masukkan seribu, awak boleh je keluarkan lepas tu tapi janganlah lepas dah buka tu terus keluarkan balik. Tak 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 bolehlah macam tu. Maaf current account tu untuk bisnes betul. Buka account syar bank syarikat tu adalah current account. Dia panggil account semasa. Kalau kita punya personal dia account saving. Ha account simpanan. Current dengan saving tak sama. Bila masuk duit dalam account personal terus transfer ke account bisnes. Terus tulis apa benda apa benda. Jadi untuk beli barang runcit kena guna akaun personal. Transfer dulu dari current account. Yes. Betul. Bisa kata awak nak beli barang runcit, awak dikira ambil cash, ambilan. Kena record hari-hari atau seminggu sekali atau sebulan sekali. Mana yang awak suka. Tapi saya punya pendapat hari-hari. Sebab nanti kan hari ni malas nak buat. Lepas tu tunggulah seminggu lagi. Seminggu nanti buat eh tunggulah sebulan. Sebulan nanti akan jadi 12 bulan dan tak buat apa-apa. Resit pun buang entah hilang ke mana bila masa untuk buat ambilan. Ambilan ni bila-bila masa pun boleh. Cuma bila awak transfer daripada akaun bisnes kepada akaun karat akaun awak kena tulis ambilan. Commission TikTok dikira mengikut tarikh kita boleh withdrawkan puan. Bukan setiap kali order berlaku. Betul. Jadi maksudnya kalau awak awak withdraw hari ni dia akan ambil masa 2-3 hari betul tak untuk clear. Ha kan. Ha, yang itulah awak akan tulis lah. Tu bagi saya kalau nak withdraw bulan Disember punya, withdraw lah awal. Janganlah bagi masuk sampai Januari. Ha, macam tu. Jangan bagi masuk sampai ke bulan depan. Okey, ada lagi nak tanya sebelum saya teruskan? Okey, nampak tak ni? Kita ada apa? Satu penyata untung rugi, satu lagi ada balance sheet.